Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita dalam Makri Channel. Okey, video kali ni kita akan sambung bahagian belakang. Video sebelum ni kita buat bahagian depan sini. Ini hasil dia. Okey, sekarang kita sambung bahagian belakang. Cuaca pun agak mendung. Panas sikit, sekejap mendung, macam itulah. Okey, jom kita suka buat kerja. Macam biasa kita gunakan trim head. Alright, jom.
Okey geng, syukur alhamdulillah. Selesailah kerja kita hari ni. Dekat sini eh. Yang bahagian rumput tebal tu esok pagi kita sembung. InsyaAllah. Sebab sekarang dah lewat petang, cuaca dah gelap dah. Sini lah. Okey, inilah hasil dia. Okey, setakat sini saja video kali ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan share. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.